Bismillahirrahmanirrahim. Sesambung operasi tentara melawan Persia. Menjatuhkan keadaan zaman zaman Sayyiduna Umar bin Khattab Pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Berdasarkan keadaan yang sebenar. Musuh sudah mampu membinasakan atau menghalau sentre Islam yang sudah menjadi kecil jumlah anggotanya sekiranya mereka meneruskan serangan dengan amat mati syahid gugur, menyebabkan jumlah tentera jadi kecil kalau Parsi serang masa itu juga susah nak lawan jumlah kecil jadi begitu akan tetapi Allah telah memperandakan hati-hati mereka dengan berlakunya perpecahan antara dua orang penglima besar Parsi iaitu Rustum dan Fairazan keadaan tersebut menyebabkan mereka tidak dapat meneruskan serangan ke atas tentera Islam dan terpaksa mengundurkan tentera ke Madain Tisfun, ibu negeri parti pada masa itu. Dia nak suai, tak boleh dia pecah sama dia. Sebab itu, dan orang orang, Allah memperik jama'ahum, ya Allah. Perandakah himpunan mereka dalam doa kita? Tak ada isa'i, tak ada sebagainya. Allah memperik jama'ahum. Pecah belahkan perpaduan mereka. Minta pecah belah. Ini isa'i pecah. Ha? tahsuba madai'an wa khuluhum shata. Mereka memang kaum yang tidak yakrun. Kamu sangka mereka bersatu sebenarnya mereka apa? Dalam Israel itu, yang silang buang damai dengan Palestin sekarang ni bagi Satu puak tak tahan nak perang dah. Tak, tak tahan nak perang kerana dikalahkan oleh Hamas. Tanggung jihad. Oleh Hezbollah, Ansarullah yang jumlahnya bukan ramah Tapi perpaduannya kuat Berjuang di atas akhirah, atas iman Israel pula berpecah Netanyahu Dengan bin Rafi Bin Rafi pula Kena perang Kerana kalau perang akan Zahid Dajjal Akan Zahid Al-Masih yang ditunggu Untuk memimpin Bani Israel untuk takluk dunia Dia cakap tak boleh beriti perang kerana kalau perang ni Tuhan turunkan Dajjal Kita Dajjal dia Al-Masih Dia percaya Tak boleh nak Ini satu puak Satu puak pula tak boleh bang, Satu puak pula Nak bebaskan tawanan-tawanan Hamas menawan ratu-ratu orang ha? Orang besar, orang penting Dan sebagainya ditawan oleh Hamas pada, tu, pada, pada perang yang pertama Usaha nak bebas Berpecah sama-sama dia Walaupun berita mengatakan ada perjanjian damai, tapi tak boleh nak buat. Tuhan pun tentu akhirnya Islam dan Yahudi ini akan berperang juga. Ha, itu berita sajalah orang Arab tak bodoh ialah. Orang Arab jadi jadi dia menjadi khadam kepada kuasa barat. Kuasa nak damai. Keadaan ini memberi ha, di Parsi Tuhan jadikan Parsi berpecah. Antara dua penglima, Rustum ha, dengan Fairazan berpecah tentera Islam boleh keadaan ini memberi peluang selama setahun kepada tentera Islam untuk tidak menyerang musuh hal ini termasuklah arahan daripada Khalifah Umar radhiyallahu an sendiri kepada tentera Islam bagi menambah dan menyusun semula kekuatan sementara menantikan ketibaan tentera bantuan yang lebih besar dengan jarak perjalanannya yang memerlukan masa lebih panjang jauh antara Madinah dengan Iraq ni jauh sangat dengan betul lama dulu jalanannya jauh jadi memerlukan masa lah jadi sementara nak sapa tentera bantuan nak susun balik tentera tu biar dia gaduh sama-sama dia dulu pertempuran Al-Buib pihak musuh mendapat maklumat akan kedatangan tentera tambahan hal tersebut menyebabkan mereka mengumpulkan bala tentera mereka yang lebih besar bagi menyerang tentera tentera Al-Musanna musuh tahu orang Islam jumlah sikit baru dia sedar sedar pun kemudian Lalu dia nak ambil peluang nak serang tentera Islam. Dia Al-Musanna bin Harisah radhiyallahu anhu. Nak serang tentera Islam. Al-Musanna mengarahkan tentera tambahan berkumpul secepat mungkin dengannya sehingga beliau sendiri bergerak ke arah tentera tambahan yang datang supaya dapat bergabung dengan segera di daerah bernama al -Bawih. Langkah ini berjaya dilakukan dan dilaksanakan sebelum tibanya tentera musuh. Al-Musana sempat bergabung dengan tentera tambahan yang dekat, yang datang dulu. Menambahkan jumlah tentera Islam. Pihak Parsi mengarahkan penglima bernama Mahir Mahran untuk menggunakan tentera berkuda yang paling cepat bergerak ke arah tentera Islam. Bagi menyerangnya, Al-Musanna berjaya meletakkan kedudukan tentera Islam di sebatang sungai yang memisahkan mereka dengan tentera musuh. Al-Musanna berjaya mengambil tempat di sungai. Memisahkan tentera Islam dengan musuh dengan sungai. Nak berkena pula musuh ni. Dulu dia berkena tentera Islam dengan sungai. Ni Islam kena dia pula dengan, dengan sungai pula. Peristiwa ini berlaku pada bulan Ramadan tahun ke-13 Hijrah. Al-Musanna meminta anggota tenteranya untuk tidak berpuasa supaya mereka lebih kuat untuk berperang kerana ia diizinkan oleh syarak. Mereka menerima arahan Al-Musanna tersebut dalam bulan Ramadan. Musanna suruh buka mereka supaya berperang dengan gagah. Yang letih dengan sebab berpuasa. Tak Parsi menghantar utusan supaya tentera Islam membuat pilihan. Sama ada menyeberangi sungai ataupun menunggu serangan mereka. Al-Musanna memilih untuk menunggu kedatangan tentera Parsi. Tak ajak buat obat, buat obat nak jemur sungai. Ini dia suruh orang Parsi jemur sungai. Dia tunggu. Al-Musanna. Maka kerana merasakan jumlah anggotanya lebih besar daripada tentera Islam dan kejayaannya membunuh ramai tentera Islam dalam peperangan terdahulu sehingga menjadikan semangatnya lebih berkobar penglima Mahran Farsi pun dengan angkuh terus mengarahkan bala tenteranya menyeberang sungai dan menyerang tentera Islam apa pemimpin Farsi tu orang? Sungai Al-Musanna memeriksa bala tentera Islam dan menyusun mereka pada kedudukan masing-masing. Beliau berhubung dengan anggota tentera melalui cara yang sangat bersopan sehingga penglima penglima sangat dikasihi dan dihormati oleh semua anggota tentera. Tentera ini sangat hormat pada Musanna. Ini meneguhkan kedudukan duduk tentera. Taat kepada penglima ini penting alursana dengan sopan dia berjaya menjadikan tentera taat ikut arahan dia. Hal tersebut kalau tentera tak taat pada arahan tak jadi jadi celalulah. Tak ikut arahan buat palsu diri. Hal tersebut menjadikan setiap perintah dan arahan yang disampaikan oleh beliau benar-benar dirasai dengan menunaikan tanggungjawab bukan kerana dipaksa. Kadang-kadang sebahagian orang menunaikan perintah kerana takut akan ketua yang garang. Bukan kerana kasih dan hormat. Musa Anak ni orang ikut arahan dia kerana hormat pada dia. Bukan kerana takut arahan dia. Kerana dia baikkan Dia penglima. Ha, Selapa begitu? Ha, dia buat. Penglima Al-Musa memaklumkan. Bahawa isyarat arahannya diberikan dengan mendengar laungan takbir. Sebanyak Tiga kali supaya masing-masing bersiap sedia dan takbir yang keempat supaya menyerang musuh tiba-tiba musuh sudah menyerang ketika takbir pertama sehingga menjadikan tentera Islam terpaksa bertahan menghadapi serangan yang sengit itu cepat tentera mari dia suruh takbir keempat baru serang tak ada, tapi mula-mula musuh dah siapa Sebab tentera Parsi bertindak segera kerana masih merasa kagum dengan kejayaan mereka dalam peperangan di jambatan yang membunuh ramai daripada kalangan tentera Islam dan para penglimanya Al-Musanna memerhatikan setiap kedudukan pasukan apabila melihat ada yang lemah kedudukannya beliau akan menghantar arahan segera kepada ketua pasukan supaya bertindak segera membaiki keadaan dia bakal pasukan-pasukan dia tengok pasukan yang lemah tambah pasukan untuk bantu jadi kuat setelah bertahan dengan berjaya penglima Al-Musanna mengarahkan serangan kilat ke arah pusat pemerintah tentera musuh dalam serangan ini adik Al-Musanna dan beberapa orang penglima pasukan mendapat luka tetapi akhirnya mereka berjaya membunuh penglima mahran dan ramai daripada kalangan tentera yang menjaga pusat pemerintahan musuh. Ah ha? tentera berjaya bunuh penglima dia sendiri. Bila bunuh penglima ni anak buah kutakaci ya lah. Ada banyak musuh dapat dibunuh. Hal tersebut menjadikan mereka dalam keadaan kutakaci musuh kucar kaci lalu berjaya dikalahkan dengan memakan korban yang sangat besar sehingga puluhan ribu orang ada yang meriwayat sehingga mencecah angka 100 ribu orang dari Parsi yang berjaya dibunuh 100 menjadi bunuh. seterusnya keadaan itu menjadikan mayat terlalu banyak bergelempangan dan bertimbun-timbun ada dalam kalangan ahli sejarah yang meletakkan pertempuran ini menyamai situasi pertempuran di Yarmouk sewaktu menghadapi tenterum yang diatur oleh di Khalid bin Al-Walid radhiyallahu anhu. Sama perang remuk yang terkenal di Jordan, sama. Paham banyak musuh yang dapat dibunuh. Al-Musanna mengambil langkah memotong tali jambatan supaya musuh tidak dapat melarikan diri. Akan tetapi setelah berhentinya pertempuran, Al-Musanna menganggap tindakannya itu merupakan satu kesalahan strategik perang kerana menjadikan musuh yang terdesak berpaling menentang dengan lebih sengit peristiwa ini menunjukkan kebijaksanaan penglima al-musanna dan sanggup mengaku kesalahannya sendiri musuh dah nak, nak undur dah nak lari patutnya dia jangan, jangan rombok jabatan biar musuh lari tapi dia rombok jabatan musuh dah jadi jadi serempok lah dia serang balik bila dia nak lari kena perang balik Sesudah al mustana mengarahkan beberapa pasukan meneruskan arah asakan terhadap musuh yang kalah teruk itu. Sehingga berjaya menawan beberapa buah wilayah di sekitar kedudukannya. Antara yang diserang ialah kawasan menjadi pusat dagangan dan sumber ekonomi Parsi. Operasi ini melibatkan semula mereka yang lari berundur dalam peperangan jambatan terdahulu bagi memulihkan semangat dan menembus kesalahan mereka. Jadi kemenangan perang ni beri semangat balik kepada mereka yang kalah dulu. Ah ha, jadi semangat Islam. Parsi bertindak balas wallahu alam.